Okay, Assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Okay, hari ni aku nak tunjuk cara macam mana aku tukar exhaust lah. Sebab hari aku dah cakap kan aku nak tukar exhaust open, sama exhaust open ni kepada exhaust back pressure rumah racing tu. So, tak ada apa kot. Let's go. Okay, macam biasa kalau nak buka exhaust kita kena buka kepuk lah sebab aku nak tengok apa nama head kat sini kan. So aku akan buka kepuk tepi dulu. Buka kepuk ni senang je, pakai screwdriver. Dan kat atas ni ada satu lagi. Okay, kat sana satu lagi. Okay, let's go. So, 3 skru je. Kita tarik. Sebelum korang tanggalkan kepuk ni, kena tanggalkan clip signal soket. Alright. So, dah nampak head semua. So, bila kita buka kepuk ni, senang kita boleh buat kerja sebab kita dah nampak head ni. Sebab kita kena tanggalkan skru kat head exhaust ni. Ok, sekarang kita akan tengokkan screw head ni. Screw head menggunakan saiz sepanas saiz screw head ni menggunakan saiz sepanas 12. So, tanggalkan dulu, longgarkan dulu. Ok, letak. Nah, sekali skru yang aku kena tanggalkan adalah skru ni, belakang skru yang pegang exhaust. Okay, sekarang aku tanggalkan terus skru ni. Okay, dah tanggal dah exhaust. Senang je sebab aku tak pakai footrest. Footrest standard. Kalau footrest standard, kena tanggalkan lagi 4 skru untuk footrest tu dulu. Baru buka exhaust. Okay. Ni adalah exhaust rumah yang aku nak pakai. Tengok rumah. Terbalik. Okay, terbalik ke sini rumah racing. So exhaust ni berat lah, berat. Kalau kau nak compare dengan exhaust apa nama? Exhaust open ni. Aku boleh angkat satu tangan buat dengan sijil Ipoh. Ini kuat. Memang berat ni, beza ni memang berat antara dua ni. So perbandingannya mana kosong lah. Tabung dia kosong, just ada fiber. Dalam ni tabung dia ada flat pressure. Sebab tu dia berat. Memang cutting standard. Okay, aku akan tukar pakai ni sekarang. Okay, let's go. Okay, sekarang kita pasang balik. Sama je macam tadi. Step dia. Aku akan head punya ni dulu. Kalau kita skru belakang tu senang. Dekat belakang dulu, nampak kamera. Okay, kat belakang dulu.
Okey. Kita ikat. Ketatkan balik. Okey, last sekali kita pasang kepok. Fender kepok bahasa Melayu. Klik dulu signal, jangan lupa signalnya soket, sambungkan balik. Okey, kalau beli Umar punya exhaust, dia ada bagi ni lah, satu wasi macam ni kan. So korang kena lapik belakang ni. So, tidak dia panas, so melekat dengan exhaust. So korang lapik dan korang tutup. Okey, dah siap dah proses tukar exhaust daripada open pipe ni kepada cutting standard Umar Racing. Aku pakai Umar Racing back pressure yang version first. So simple ya, sebab aku punya motor tak ada standard footrest tu, so dia tak payah buka footrest tu, so senang lah kerja aku. Ini ringan gila, one day aku akan pakai balik lah. So sampai di sini saja video aku kali ni. Jangan lupa share, like dan komen. Macam biasa, jumpa lagi dalam next video. Bye bye. Assalamualaikum.